karma. You got the job. You're going to Japan. Hi. Nice to meet you, karma. You're going to jadi translator dia. Welcome to Japan. Dia cakap, selamat datang ke Jepun. Saya tahulah. Lain kali datang sini, tukar duit dulu. Karma, ni kawan you ke? Bukan. Kau sebenarnya tipu. Kau tak faham bahasa Jepun. Aku tolong kau lah kali ni. From Saga with Love, premieres 8 August, 10 p.m. on Astro Premiere and Astro Go.